Pavlova ni adalah salah satu resepi paling popular basically. Jadi korang wajib cuba. Sedap ke? Bahan dia pakai tak sampai 5 pun. Eli akan tunjukkan cara untuk buat pavlova ni sampai jadi, masak dengan elok dan cara nak hiaskan dia sekali. Mula-mula sekali asingkan antara telur putih dan juga kuning telur tu. Kita akan pakai dia punya putih telur sahaja untuk buat mereng dia. Yang mana yang tanya kenapa telur tu warna putih? Telur itik ke? Tidak, telur ayam biasa sahaja. Eli pakai telur ayam grade B. Oh, lupa nak pesan. Telur ni seeloknya pada suhu bilik. Kalau kata dia sejuk sangat, susah nanti dia nak pukul jadi kembang. Alright, so kita punya putih telur ni pun dah elok dah dekat suhu bilik. So sekarang ni kita boleh pukul dia. Baik kalau lagi, kan nanti bising. Sementara kita tengah pukulkan kita punya putih telur tu, panaskan oven kita pada suhu 180 darjah Celsius. Lepas tu sediakan juga bahan yang lain untuk buat mereng. Bila dah nampak kita punya mereng tu dah start kembang sedikit, bolehlah masukkan kita punya gula kastor kita. Tumpah pula. Masukkan dia sikit demi sedikit. Eli masukkan 3 bahagian. Bila dah cantik je mereng kita tu, masukkan kita punya cream of tartar ataupun cuka ataupun jus lemon. Kemudian masukkan sedikit tepung jagung. Dan lepas tu kita masukkan esen vanila. Esen vanila ni penting untuk kurangkan hanyi telur tu. Sementara tengah pukul lagi mereng kita tu, sediakan kita punya talam ni. Eli dah letakkan siap-siap baking paper dan kita akan lukiskan bulatan dekat atas tu supaya ada reference lah untuk kita letakkan kita punya mereng tu. Untuk resepi ni kita akan buatkan dalam 5 biji pavlova dan lepas tu Eli terbalikkan dia punya baking paper ni supaya bahagian pensel tu belah bawah lah. Kalau katalah korang nak buat lebih ataupun korang ikut suka boleh juga. Jom kita checkkan kita punya mereng kita. Jangan lupa untuk kaut-kautkan belah tepi tu, takut tak terpukul dengan elok. Nak tahu sama ada dia ready ke tak, ambilkan sedikit mereng tu, rasakan dia sikit dengan jari. Kalau kata macam ada gula tu sikit-sikit lagi tu, maksudnya kena pukul sikit lagi. Eli anggarkan adalah dalam 15 ke 20 minit pukul macam tu. Kadang-kadang kurang, tengoklah juga keadaan. Asalkan bila korang angkat tu, bila check tengok dia punya gula tu tak berapa banyak dekat dalam mereng tu, kira okey lah tu. Okay, so pavlova kita pun dah ready. Bawa keluar siap-siap kita punya talam ni. Right, macam mana nak tahu sama ada pavlova korang ni dah ready ke belum? Satu, bila korang pukul ni nampak tu, dia keras elok je. Dia tak ada nampak macam berair, melekit macam tu. Ataupun satu lagi cara yang sebelumnya Eli pernah tunjuk, terbalikkan saja. Nampak? Dia tak ada pun nak jatuh, tak ada pun nak menitik. Elok saja. Okey, gurau je. Tak payah nak terbalikkan. Kalau tak pasal-pasal tiba-tiba korang punya pavlova ni tak pukul dengan betul, terbalik, lepas tu plop jatuh pula, korang marah Eli pula kan. So apa yang korang boleh buat, nampak ni, nampak tu. Bila nampak dia stiff elok macam tu, tak jatuh, maksudnya dah ready lah korang punya pavlova tu. Kautkan dia tepi-tepi ni. Kita akan mula bentukkan pavlova kita. Untuk resepi kali ni kita akan buat 5 mini pavlova. Macam biasa, ambilkan pavlova kita ni, letakkan dekat atas. Bagi senang kerja, kita pakai 2 spatula, lagi senang. Tolakkan dekat atas baking paper kita ni. Untuk first kali ni, Eli akan letakkan dulu 5-5 ni supaya nak pastikan dia betul-betul cukup lah. So sekarang ni dah elok dah, kita asingkan. Jom kita bentukkan dia pula. Untuk bentukkan dia senang saja. Daripada korang nak ketuk-ketuk macam ni, Eli sarankan korang buat putaran macam ni dekat atas. Swirlkan dia macam tu supaya dia melebar dan mengikut bentuk bulatan yang korang dah lukis tu. Lebihan pavlova tu scrapekan dengan kita punya spatula ni dan lepas tu sambunglah swirl-swirl macam tu dan sapukan belah tepi tu supaya dia lebih halus. Macam tu sajalah. Buatkan untuk semuanya sekali. Kalau nak senang bentuk, pakai je spatula ataupun guna yang besi spatula kita decorate cake tu. Yang tu pun boleh juga. Eli sarankan dekat belah atas tu kan, kita buat macam ada sedikit mangkuk ataupun tempat untuk tadahkan lah untuk kita letak inti kita nanti. So dah siap dah kita punya mini pavlova kita, tinggal nak bakar sahaja. So kita akan bakarkan dia pada suhu 180 darjah Celsius selama dalam 15 ke 20 minit, tapi jangan tinggalkan. Bila kita masuk ni, memang kita akan masakkan dia pada suhu yang tinggi, bagi dia crispy dulu kat belah luar. Nampak je dia punya kulit ni dah start warna coklat. Waktu tu korang turunkan suhu kepada 110 darjah Celsius selama 110 ke 150 minit. Yang itu lama. Tapi part yang awal tu, yang penting. Sebab kalau tidak, korang punya pavlova ni tak akan masak. Okay, nampak tu dia dah makin coklat dah. So sekarang ni adalah masa untuk turunkan suhu kita daripada 180
ke 110 ke 120 macam tu. Jangan lupa untuk tambahkan masa. Nampak tu pavlova kita akhirnya dah masak. Cantik saja, tapi jangan bawa keluar, takut nanti dia pecah. Biar dia sejuk dekat dalam oven selama 1 ke 2 jam macam tu. Kalau kata korang bawa keluar, confirm dia akan pecah. So biarkan dia dekat dalam tu. Alright, dah sejuk elok dah. So nak tahu sama ada betul-betul masak ke tak, paling senang saja. Bila korang angkat ni, senang je. Dia tak ada pun lekat dekat atas baking paper korang ni. Tarik sahaja macam ni. Tarik bukan rentap. Tarikkan dia. Tenang je kan. Maksudnya bila dia dah macam tu, dia dah masak dengan elok. Kalau ada macam tiba-tiba dia pecah macam ni, tak ada masalah. Memang nanti kita memang nak letakkan benda dekat atas ni. Penting kena pastikan dia masak dengan elok. Kalau macam ni maksudnya okey lah tu. Dia tak melekit. Dekat bawah pun kering elok. Kalau setakat dia retak macam ni je, okey, tak ada masalah. Memang dia akan rapuh sikit. Yang ni siap boleh buka lagi macam tu dekat dalam. Alright, so sekarang ni kita dah ready untuk decorate kan, ataupun hiaskan kita punya pavlova ni. Kita tak semestinya nak kena ambil semua ni dan decorate pada hari yang sama. Kita boleh juga simpankan dia dekat dalam tupperware dulu. Lepas tu bila korang nak hidangkan, barulah decorate. Alright, so tinggal yang ini sahaja. Jom kita hiaskan menggunakan pavlova yang ni. Nak makan pavlova wajiblah ada whipping cream kan? Oh ya Allah ya Tuhan, aku tak pasang bertuah betul. Akhirnya dah siap dah kita punya whipping cream kita ni. So, jom kita hiaskan kita punya pavlova kita. So, untuk hiaskan pavlova ni, atas tu kena ada topping. Ikutlah korang nak tak apa pun. Tapi yang paling simple sekali, kita pakai buah-buahan. Ellie ada dekat sini 3 jenis buah. Nak lagi cantik, buatlah warna-warna cantik-cantik sikit. Macam contohnya warna merah ni, macam strawberry, raspberry, peach pun boleh juga. Blueberry ni pun Ellie pakai. Lepas tu, banyak pula lepas tu. Untuk hijau sikit tu, Ellie letakkan sedikit anggur. Selain daripada anggur ni, korang boleh letakkan kiwi. Ataupun korang boleh letakkan juga daun. Yang tu pun cantik juga. Selain daripada buah-buahan, ada yang suka letak macam jam ke, macam coklat ke, Nutella ke, Biscoff ke. Semua tu sedap lah. Ikut suka lah mana yang korang suka. Tapi untuk hari ni, Ellie tunjuk buah je lah. Sebab yang ni yang paling senang sekali kan. Right, so ambilkan pavlova kita ni. Jom hiaskan. Ellie selalunya suka ketukkan sikit belah atas tu. Tapi kalau kata korang tak nak buat pun tak apa. Takut-takutlah nanti korang takut gabra pecah sangat kan. Letakkan kita punya whipping cream. Tutupkan yang mana yang crack-crack tu. Dan cantikkan permukaan dekat atas tu. Nampak tu. Lepas tu kita hiaskanlah dengan buah-buahan yang kita dah sediakan tadi tu. Sebab tu Ellie dah pesan tadi. Bagi cantik colour-colour dia tu. Barulah meriah. Barulah berseri-seri korang punya pavlova tu. Setengah tu siap letakkan coklat lagi. Tapi tak apa, Ellie tak nak letak sebab nanti bertambah manis pula aku punya pavlova ni. Dah siap dah kita punya pavlova kita. Cantik je kan. Nampak tu. Tak payah nak risau-risau sebab korang boleh hias dan bagi dia cantik. Tada! Dah siap dah kita punya pavlova kita. Nampak cantik sangat kan. Awal-awal tu memang nampak macam orang kata macam muka tongkang pecah lah kan. Tapi bila dah decorate apa semua ni, cantik je sebenarnya. So, jangan cepat gabra bila tengok korang punya pavlova tu macam mudah pecah ke apa. Asalkan dia tak melekit, dia tak berlendir, dia masak dengan elok, kira okey dah pavlova korang tu. Lepas tu kita boleh touch-up. Cantik tu, nampak tu. Rustic sangat, nampak gaya kan. Nampak macam crack-crack sikit tu. Okey je. Alright lah, so jom kita rasa dekat dalam dia tu. Part ni lah yang paling Ellie suka sekali. Yalah, penat-penat apa semua memuat dia kan. Sekali boleh juga makan. Sedap ke? Dia punya manis daripada pavlova, lepas tu lemak daripada whipping cream ni, dan masam-masam yang manis buah tu. Oh, memang sedap. Nak? Sebenarnya tak payah pakai pisau pun, boleh kaut je. Tapi bila pakai pisau ni macam lagi senang nak potong. Posoh. Nak suap? Wah. So itulah dia resepi mini pavlova kita. Nak kata mini sangat tu tak adalah mini sangat, tapi kurang-kurang ni macam portion untuk seorang macam tu lah. Kalau kata korang nak buat lagi kecil daripada ni, tak ada masalah. Ellie rasa boleh pecahkan lagi ni. Mungkin daripada tadi 5, nak buat kecil lagi, kita buat 10 pun boleh juga. Dia macam besar-besar macam muffin yang besar tu.
Lepas tu tengok dekat dalam dia tu. Dia punya keratan rentas dia tu. Memang wajib kena ada. Luar dia, outer shell dia kena crispy. Dan dekat dalam dia tu wajib kena ada macam marshmallow lembut macam tu. Senang je sebenarnya nak buat pavlova ni. Dia rasa yang susah nak buat ni whipping cream. Whipping cream hari ni memang meruntun jiwa aku membuatnya. Aduh, ya Allah. So kalau katalah korang pun ada masalah yang sama buat whipping cream kan, boleh juga rujuk ke Kesilapan Buat Whipping Cream. Dekat situ Ellie terang lebih jelas macam mana nak buat whipping cream korang tu bagi kembang semenggah dengan elok. Selain daripada tu, kalau katalah korang kata pavlova ni banyak sangatlah gula, macam mana nak diet macam ni? Ataupun mak saya ni memang terengih sangat makan pavlova, dia suka benda manis ni, tapi yalah pavlova ni kan banyak gula. So mungkin kurang sesuai untuk orang-orang yang macam ada penyakit diabetes. So apa yang Ellie boleh sarankan adalah tengok resepi pavlova versi diet. Dekat dalam resepi tu Ellie tak gunakan sebarang gula, Ellie guna pemanis alternatif. Tapi korang kena ikut resepi yang Ellie bagi. Sebab kalau kata korang ikut resepi ni, lepas tu korang guna pula pemanis alternatif tu, confirm tak jadi. Jangan dahaka. Komen dekat bawah apa lagi resepi yang korang nak Ellie buat. Ikutlah, nak pavlova yang jenis lain ke, ataupun pavlova yang jenis yang menggunakan piping bag tu ke, ataupun pavlova coklat ke, ataupun resepi-resepi yang lain. Mana nak tahu kalau kata Ellie buat jadi, Ellie akan tunjukkan kat korang. Alright, bye bye. Hilang dah kucing. Bila dia turun? Bau. Ellie sarankan kalau katalah korang nak simpan, lapikkan dia dengan tisu ataupun sesuatu yang boleh menyerap kelembapan. Pavlova ni, dia kalau katalah kena macam air sikit ataupun ada permukaan yang lembab kan, dia akan melekit. Tambah pula kalau kata kawasan korang tu memang melekit, Ellie tak sarankan simpan lama lah. Lepas buat tu cepat-cepatlah hidang. Ataupun mungkin lah korang nak hias ke esok lah. Setakat esok okey lah kot. Sebelum letakkan yang seterusnya, letakkan sekeping lagi tisu untuk memastikan dia tak sentuh sesama pavlova tu.